Alhamdulillah min العالمين ربي نستعين الصلاة والسلام على الشفاء يا رب المسلمين ولا يبقى صديق أجمعين yang saya mendekat para pegawai kementerian kejaraya muslim musliman yang dirahmati sekalian Alhamdulillah tajuk kita hari ini ialah <coughs> Umat Islam Meksiko satu catatan travel log yang tajuk ini saya pilihkan sengaja untuk berkongsi pengalaman dengan para jemaah sekalian tentang masyarakat Islam minoriti di Mexico. Apakah kedudukan mereka dan apakah yang mereka hadapi sekarang? Dan kita mulakan dengan surah Al-Hujurat. Al-Zubillah Syaitan al Ya Yuhanna Sayyidina Akhlaqum min takrim wa unsa wajanakum syubahum wa kabai jatan wa kum. Inna akhlaqum inna Allah takum. Inna akhlaqum inna Allah ya takum. Inna Allah alimun khabir. Surah Al-Azim. Wahai manusia, sungguhnya kami menciptakan kamu daripada laki dan wanita dan kami jadi kamu berpuak-puak berbangsa-bangsa berkabilah supaya kamu saling kenal dengan Nabi sesungguhnya yang paling mulia di kalangan kamu ialah yang paling bertakwa dan sesungguhnya Allah maha pelahwi maha khabir dan di sini pasal penduduk dunia sama ada Islam dan bukan Islam kita lah satu keluarga keluarga besar dan sebahagian mendapat petunjuk dan sebahagian lagi belum mendapat petunjuk dan hari ini walaupun kita sudah hijrah 1444 tahun. Tetapi suasana Islam di di Mexico seolah-olah kita baru saja berhijrah tahun-tahun awal Islam. Sebab bilangan umat Islam di Mexico mengikut statistik yang sangat-sangat sedikit. Bahkan ada yang mengatakan hanyalah 3000 penduduk Islam yang terdapat di Mexico. Walaupun ada statistik lain yang mengatakan lebih daripada itu. Sedangkan ketika Rasulullah mengadakan haji al wadah bersama Rasulullah yang melakukan haji al-wada selama 120,000 ribu umat Islam para sahabat sedangkan umat Islam di Mexico hari ini tidak tidak mencapai 100,000 ribu penduduk mengikut satu, satu statistik yang dikeluarkan oleh badan resmi Mexico mari kita kenal bumi yang asing ini bumi Mexico yang terletak di antara Amerika Utara dan Amerika Selatan negeri ini majhul pada kita sebab tidak banyak perhubungan kita dengan mereka Bandar besar mereka ialah Mexico ataupun New Mexico, ibu negara mereka yang sangat padat. Selain pada itu, bandar-bandar lain, Acapulco ialah bandar pelabuhan yang cantik, yang terkenal. Dan saya nak fokuskan kepada bandar Merida yang saya pernah sampai. Merida, Merida namanya satu bandar di tepi pantai dan bandar Cancun. Cancun ialah bandar bandar peranginan yang sangat terkenal di Mexico. Pada kali itulah bandar yang paling terkenal pelancongan di Mexico lah Cancun. Tetapi yang menakutkan di sini ialah taufan yang sentiasa berlaku setiap tahun. Sekali datang taufan, negeri ini ranak, pohon-pohon tercabut. Rumah terbongkar dan itulah Mexico. Mexico kita lihat dari segi tamadun, mereka meninggalkan penduduk asal mereka meninggalkan satu yang besar. Dan mereka lah satu kaum yang disebut sebagai kaum Maya. Yang mereka membina piramid di Mexico yang disebut sebagai Isha, Iza, Iza, Chichen, iaitu piramid Iza. Cukup menarik kalau kita katakan Iza ini ialah kata Arab, Iza. anza Dan bagaimanakah kata Arab boleh timbul dalam piramid yang dibina oleh satu kaum Maya yang tidak pernah ada hubungan dengan Islam. Bahkan mereka muncul sebelum Islam lagi. Dan nama piramid ini ialah piramid Iza ataupun disebut Chichen Iza. Dan saya pernah melawat di bangunan ini. Kalau kita kagum dengan bangunan piramid di Mesir, maka bang peramik desa ini walaupun sedikit kena tetapi binaannya cukup mantap dan masih utuh sampai hari ini siapakah bangsa ini dan hari ini bangsa ini hampir tidak ada yang maju semuanya mereka salah penduduk asli di negara kita mereka pernah membina tamadun yang besar seperti ini tetapi mereka hari ini yang kita temui penduduk asli di Meksiko mereka adalah golongan yang sangat lemah miskin, hidup yang tidak ada sebarang tamadun hidup berkeliaran, hidup dalam rumah yang sangat padat dan seolah-olah mereka tidak pernah membina sebuah tamadun. Sedangkan tamadun yang mereka tinggalkan, satu tamadun yang sangat mengagumkan. Dan kita lihat, <coughs> seperti yang saya katakan tadi, bumi ini sangat terdedah dengan hurricane ataupun dengan typhoon, dengan taufan yang sangat-sangat menakutkan. Ketika saya sampai di Meksiko pada tahun 2005, kebetulan angin taufan yang sangat besar yang telah melanda Mexico. Dan itulah pengalaman saya yang cukup mengerikan. Rumah-rumah semua terbalik. Yang kekal ialah hotel-hotel yang besar. Hotel juga tidak selamat kecuali hotel yang dibina khas untuk menahan taufan. Ketika berada dalam hotel, kami dibinasihatkan supaya dalam hotel tidak selamat. Masuk dalam bilik air. Rupa-rupanya bilik air itu adalah tempat yang paling selamat dalam sebuah hotel. Dan itulah sesuatu yang dapat kita saksikan. Mexico ialah bumi yang penuh masyarakat. Inilah suasana apabila datang angin taifan atau taufan, taifun dengan berbagai nama El Nino-nya, dengan nama Chiagas-nya dan berbagai nama taufan yang hampir setiap tahun. Kadang-kadang satu tahun berkali-kali datang. Dan meranakkan seluruh pohon-pohon, rumah-rumah dan itu sebab saya lihat rumah di kawasan pantai mereka ataupun di kawasan dekat dengan pantai tidak ada yang tinggi lebih daripada satu tingkat satu tingkat pun mereka buat sangat rendah supaya selamat apabila angin yang kecam ini datang melanda setiap hampir setiap tahun. Setiap kali lepas kedatangan taufan yang menakutkan, rumah musnah. Banjir berlaku, jalan raya terputus dan perhubungan tergenala dan itulah masyarakat yang mendemi Mexico hari ini cukup mencabar. Ini kota mereka ialah New Mexico. Kota yang ditinggalkan oleh Spanyol. Spanyol menjajah bumi ini dan kita tahu apakah sikap Spanyol terhadap umat Islam. <coughs> Sekiranya Islam wujud ketika kedatangan Spanyol untuk menjajah Meksiko, apa yang dilakukan oleh Spanyol kepada umat Islam sebagaimana dia berlaku di Indonesia, sebagaimana dia berlaku di Filipina, maka kita jangkakan maka umat Islam dihapuskan ketika kedatangan Spanyol. Sehingga kita tidak melihat sejarah Islam yang jelas sebelum kurun yang ke-19 ataupun sekurang-kurangnya tahun 1800 barulah orang Arab datang berniaga bukan sebagai penduduk tapi sebagai peniaga dan mereka membina tempat seolah-olah surau, surau ataupun masjid yang kecil di tepi pantai untuk tujuan Islam. Itu yang kita tahu sejak 1900-1800. Inilah bangsa Mexico yang telah menjajah benua ataupun di Mexico ataupun di Amerika Selatan monopoli oleh Portugis dan juga Sepanyol. Dan hari ini kita lihat penduduk Mexico bercakap dengan bahasa Sepanyol. Mereka sangat benci kalau kita bercakap bahasa Inggeris. Kalau kita bercakap bahasa Inggeris dengan mereka, mereka seolah tidak layan. Mereka faham bahasa Inggeris, tetapi mereka tidak layan kita. Mereka sangat benci pada bahasa Inggeris. Dan hampir 1% di sini dikatakan 99% orang Mexico bercakap bahasa Sepanyol. Oleh sebab itu, mungkin pengetahuan kita ataupun hubungan kita dengan orang Mexico, kita boleh bercakap bahasa Inggeris tetapi dia faham dan dia balas dengan bahasa Mexico. Dan itulah yang berlaku apabila kita sampai ke airport mereka. Dan bangsa asal Mexico ini ialah bangsa Maya, bahasa Nahuatl dan lain-lain. Yang paling ramai ialah bangsa Maya dengan bahasa Nahuatl. Mereka dari segi sejarah membentuk satu tamadun yang besar. Ketika Eropah belum ada sebarang tamadun, mereka telah membina satu tamadun. Kita heran bagaimanakah kajian Abdulaji? Satu bangsa yang maju ini tiba-tiba menjadi bangsa yang paling modulo dunia. Dan ini boleh berlaku. Satu bangsa yang sangat mulia satu masa dulu, sangat tinggi tamadun, hari ini menjadi bangsa yang ditindas yang seolah-olah tidak ada sebarang tamadun. Itulah yang dapat saya gambarkan dengan bangsa Maya. Bangsa Maya ini kalau kita lihat rupanya siapa orang Melayu. Bangsa Maya dengan orang Melayu hampir sama. Kalau kita pergi ke Mexico, kita seolah-olah sebahagian daripada mereka. Saiznya, wajahnya sama. Hampir sama. Lebih banyak orang Peru. Orang Peru itu, kawan saya Peru itu, hampir sama dengan kawan saya di di, di kampung saya. Seolah-olah dia mewakili orang Melayu. Walaupun mereka bangsa berbeza, tetapi rupanya hampir sama kita. Dan mereka ditindas semuanya secara orang orang Mexico. Inilah satu tamadun yang kita bina kembali menggambarkan mereka antara bangsa pembina tamadun selain pada Babylon, selain pada Yunani, selain pada Mesir dan di sinilah bumi yang terlepas pandang dari sejarah. Mereka kalau kita lihat bangunan yang mereka masih ada sekarang merupakan satu kompleks bangunan yang sangat hebat. Dan bangunan ini ialah bangunan yang bersifat saintifik. Sebab bangunan-bangunan ini digunakan untuk cerapan astronomi ketika Eropah belum tahu astronomi di sini bangunannya di arkitekturnya ataupun um, bangunannya mereka bentuknya dibuat berdasarkan pada matematik bukan pada astronomi dan sebagainya menggambarkan mereka telah mencapai satu tamadun pada masa yang Eropah belum ada tamadun apabila Eropah datang untuk menjajah mereka, mereka telah bertukar jadi bangsa yang ditindas mundur dan seolah mereka tidak ada sebarang tamadun yang menarik ialah di Mexico juga ada bangsa Yahudi. Yahudi di Mexico tidak sama dengan Yahudi di Amerika. Mereka adalah golongan yang sangat-sangat hebat di Amerika. Tetapi Yahudi di Mexico, pengalaman saya, mereka ialah masyarakat yang pengotor, miskin, terbiar. Itu terdapat di dalam bandar Mexico City. Mereka hidup dalam kawasan mereka yang mereka sebut ghetto. Dalam ghetto ini sangat-sangat kotor. Dan itu sifat asalnya orang Yahudi. Tetapi apabila mereka berpindah ke Amerika, kita lihat mereka menguasai ekonomi, tetapi saya masukkan di iman sikul sini. Mereka hampir sama dengan penduduk maya. Dan itulah yang kita lihat saksikan di Meksiko satu budaya bangsa yang kompleks. Dan inilah sebahagian daripada Yahudi di Meksiko. Mereka berbangga jadi orang Meksiko dan sebahagian daripada jenayah mereka juga berperanan dalam jenayah barangkali kita akan sebut selepas ini Islam Islam hampir tidak dapat kita lihat kesan Islam di Mexico saya sampai ke Mexico pada tahun 2005 saya hampir tidak nampak dalam jalan saya masjid ataupun kesan-kesan Islam rupa-rupanya ketika itu penduduk Islam hanyalah seribu orang sehingga 15 ribu sebab statistik yang dikeluarkan oleh kajian Mexico tidak dapat dipercayai jadi kajian Islam mengatakan hanyalah seribu orang penduduk Islam di seluruh Mexico yang penduduknya lah 500 juta, 100 juta dan umat Islam tidak dapat lihat dalam masyarakat yang sekitu ramai tetapi pada masa hari ini statistik mengatakan mereka telah naik pada 30 ribu dan ada statistik mengatakan jumlah umat Islam di Mexico hari ini lah 100 ribu itu ialah angka anggaran bukan satu statistik yang tepat walaupun umat Islam sedikit di Mexico mereka daripada berbagai-bagai aliran. Ada yang Sunni, ada yang Syiah, ada yang Sufi, ada yang Bahai, ada yang Ahmadi, ada yang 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 Salafi. Walaupun mereka sedikit, tetapi mereka bukan daripada satu Sunni yang sama, bukan. Mereka daripada berbagai-bagai aliran yang kadang-kadang kalau kita silap masuk, kita masuk dalam kepala Ahmadiyah. Ahmadiyah yang menyeleweng daripada Islam sendiri dan itu berkembang di Mexico. Itulah suasana-suasana yang sukar untuk kita bandingkan di Mexico. Saya ingin melihat suasana mereka sebagai um, sebagai pengalaman saya di sana. Penduduk Mexico hari ini ialah 100 juta. orang. Dan umat Islam hanyalah 3,000 orang. 3,000 orang dalam 100 juta, maksudnya kita tak dapat lihat kesan Islam. Saya jelas tak nampak. Tetapi masyarakat Islam bertumpu satu kawasan bernama Chiapas. Di tengah-tengah kota New Mexico dan di situ terdapat masyarakat Islam yang sedang berkembang walaupun mereka sedikit tetapi mereka satu kebalan sangat dinamik mereka ada pusat Islam mereka ada masjid mereka ada sekolah walaupun mereka adalah satu kebalan kecil tapi mereka sedang membangun dan kita bagi kredit kepada jemaah tabligh yang ada sumbangan yang besar dalam perkembangan Islam di Meksiko dan juga bukan saja Meksiko tetapi juga di seluruh Asia apa, apa Amerika Selatan. Itulah kedudukan umat Islam di di Meksiko sangat-sangat prioriti. Makanan mereka yang utama ialah pisang. Ganjil tapi benar. Mereka makan pisang goreng. Breakfast mereka mesti pisang. Jadi kita orang Malaysia tak ada masalah. Kita boleh makan, mereka makan ikan nasi ada gandum tetapi ini makanan utama mereka. Pisang. Mereka goreng tanpa ada sebarang tepung. Goreng dan mereka buat topak dengan susu dan sebagainya. Itu kemudian. Dan mereka cukup dengan pisang. Itulah yang saya perhatikan. Dan mereka terkenal dengan empat perkara Mexico. Pertama, cili. Cili Mexico adalah cili yang paling pedas di dunia. Siapa yang makan cili Mexico, hebat. Cili Negeri Sembilan tak hebat. Cili ini sangat-sangat terkenal dunia cili yang sangat pedas. Yang kedua ialah vanilla. Vanilla ialah asal Mexico yang kemudiannya disebar ke seluruh dunia dan kita juga tanam di Kamera Helen vanilla ini. Rupa-rupanya vanilla ini bunga. Dan dia adalah pengeluaran vanilla terbesar dunia. Yang ketiga dan keempat ialah dadah dan gester. Produk Mexico yang terbesar ialah dadah. Barangkali bukan dihasilkan Mexico tetapi dia sebagai transit ke seluruh dunia. Malaysia juga ada hubungan dengan dadah Mexico. Dan Amerika pembekal adalah Mexico dan Mexico ialah pengeluar dadah ataupun pengedar dadah yang terbesar dunia. Kalau ada dadah, mesti ada gangster. Gangster di Mexico sangat-sangat jahat. Mereka bukan saja menjual dadah tetapi pembunuhan menjadi satu perkara yang sangat lumrah. Mereka bebas menggunakan senjata. Dan inilah kepala besar mereka yang telah ditangkap. Al Chapo nama El Chapo. Kita heran apabila kita lihat bahasa di Mexico ada nilai Arab. Tadi ramai mereka nama Iza, Iza. Nama mereka Al Chapo, Al Pacino, Al depan tu ada ciri Arab. Bagaimana kau bung ini sukar kita untuk kita sedikit sampai sekarang. Tetapi yang jelas ialah mereka yang gangster di di Mexico ialah kepulauan yang sangat-sangat ditakuti. Ini kepala besar mereka. Namanya Al Chapo. Dan dia adalah sindiket terbesar dunia dalam dadah. rupa-rupanya semua dadah dunia ada hubungan dengan Mexico. Dan kita cuba adakan hubungan dengan Mexico. Saya diberitahu oleh duta kita di Mexico. Kita kalau mereka tahu ada hubungan kita, polis kita dengan polis Mexico, polis kita akan hilang. Itulah yang sangat ditakuti sebab mereka, rangkaian mereka sangat luas. Malam mereka jadi gangster, pagi mereka jadi polis. Polis dan gangster orang sama. Oleh sebab itu, kalau saya bersama dengan dengan kumpulan kita ke Mexico, duta kita beritahu, kalau ada masalah jangan lapor pada polis. Lapor pada polis, masuk kita masuk mulut bayar. Polis tidak boleh dipercaya sama sekali sebab mereka lah gangster di Meksiko pagi polis malam gangster. Dan di sinilah kita lihat segala korupsi, segala pembunuhan. Uh, menangkap orang dengan berbagai-bagai kidnapping dan sebagainya. Inilah satu perkara yang setiap hari kita berlaku di Mexico. Sangat menakutkan. Bagaimana ke Islam akan berkembang dalam keadaan seperti ini? Kidnap berlaku setiap culik manusia ialah satu bisnes yang besar di Spanyol, di, di, Mexico. Kita akan lihat dalam TV mereka setiap hari terdapat kidnapping, culikan, kadang-kadang dadah menculik orang dadah lain. Gangster menculik gangster dan inilah yang sangat takuti. Mereka akan perbunuhan yang melibatkan orang ramai. Kita lihat NGO mereka memaparkan kumpulan orang yang hilang, hilang, hilang tanpa ada trace. Inilah perkara yang berlaku di di Mexico. Polis mereka dan gangster yang ditangkap oleh polis polis ialah gangster pagi polis malam gangster orang yang sama kadang-kadang mereka tangkap kawan mereka kawan mereka senyum yang ditangkap malam hilang. Inilah perkara yang tidak boleh diselesaikan di Mexico. Negara jenayah pelacuran dadah maksiat segala-galanya Meksiko tempat yang paling ngeri saya pergi dalam dunia tempat yang paling ngeri saya pergi dunia saya nak cerita lepas ini apakah bagaimana kehubungan dengan Malaysia lepas ini dan tuan-tuan Malaysia ada hubungan dengan Meksiko saya sampai ke Meksiko tahun 2005 dan ketika itu kita sedang mengadakan kempen Maluak Malaysia kita ajak orang Meksiko datang ke sini kita tayang filem Mexico di Malaysia. Supaya kita ada hubungan, syarat kita ada hubungan lawat Malaysia ialah kita tayangkan filem Mexico. Satu masa dulu kita tayang filem Mexico yang banyak dan dalam filem Mexico menggambarkan sesuatu yang indah. Tetapi apa yang berlaku di Mexico bukan sebagaimana yang asal. Filem Telenova Nevela ini. Tuan-tuan yang berkali 10 tahun lepas, kita sangat terkenal dengan filem yang datang daripada daripada Mexico. Orangnya cantik-cantik. Hidupnya mewah. Itulah ilusi. Yang sebenarnya ialah hidup yang penuh dengan pacaroba. Tapi digambarkan dalam televisyen mereka. Menggambarkan seolah-olah Mexico ialah kota yang mewah. Sebagaimana filem Bollywood menggambarkan hidup yang mewah sedangkan mereka hidup melempat. Dan itulah yang berlaku di Mexico. Tuan-tuan yang saya ingin kongsi tuan-tuan. Saya sampai ke Mexico di atas misi IMO. International Mathematical Political saya ketua ketua itu, kebetulannya dilantik oleh kementerian menjadi ketua pasukan. Membawa 3 enam peserta yang akan bertanding dalam pertandingan matematik dunia. Di pagi Olimpiad. Kalaulah di dia lah budak-budak sekolah yang pintar dunia. Dan kita bawa pelajar ini untuk pertandingan peringkat dunia. Selalunya menang ialah negara Iran, Taiwan, Rusia, dan Bulgaria itulah negara yang terbaik dunia, bukan barat. Matematik ialah negara, matematik ialah ilmu orang asia. Oleh sebab itu kita lihat, saya nak ceritakan bagaimanakah periknya apabila sampai Mexico. Daripada Kuala Lumpur kita terbang ke Heathrow, London. Daripada Heathrow kita terus ke New Mexico dengan British Airlines. British Airlines tidak bercakap bahasa Inggeris dalam kereta terbang. Mereka bercakap bahasa Sepanyol. Hanya satu bahasa saja digunakan oleh British Airlines ialah bahasa Spanyol. Itu hebatnya. Kita menggunakan bahasa Inggeris dan orang Inggeris menggunakan bahasa Spanyol untuk penerbangan ke Mexico. Dan bila sampai ke Mexico, maka inilah pengalaman yang tak pernah saya lupa. Pengalaman cukup mengeri dan kita membawa pasukan dan kita ketua. Kita bertanggungjawab. Apabila sampai di airport New Mexico, maka kita lihat cukup besar. Airportnya cukup besar dalam bandar yang sangat sempit. Sangat-sangat crowded. Kapal terbang hanya ada ruang untuk masuk dan kadang-kadang gester parking di belakang. Kapal terbang kita besar. Tuan-tuan, di Kuala Lumpur kita ada kereta parking belakang kereta. Di Mexico, kapal terbang gester parking belakang kapal terbang. Bila kapal terbang British Airlines nak balik, tak boleh. Rupa-rupanya ada gester belakang. Kapal terbang dia, sekat nak bagi duit kita terlewat dalam kapal terbang sebab raja dadah dia sudah sampai situ terbuka bila kita nak British buat rundungan terpaksa lah bayar duit kemudian boleh alih kapal terbang dia bila nak alih password tak dapat bayar untuk password pula itu perkara yang berlaku jenayah terbuka di Mexico saya sampai di Mexico asalnya saya nak pergi ke Cancun tetapi program ini dibatalkan sebab Cancun dijangka berlaku berlaku typhoon ataupun taufan yang sangat besar. Ditukar ke Merida. Maka Merida ialah tema perjalanan saya. Apabila sampai di Mexico, pasport saya dirampas. Saya membawa 8 8 ahli. Pasport saya, dia tahu saya, tahu saya, dia tahu saya betul. Dia bawa pasport, masuk dalam kunci, saya nampak dia kunci situ. Kita tersadar situ. Nak cakap bahasa Inggeris, dia tak layan. Dia tak layan, dia cukup benci bahasa Inggeris. Akhirnya, saya nampak ada yang baik. Saya pergi dekat dia, cakap dia, saya kami daripada Malaysia. Pasport saya, dia pegang situ. Kalau tuan boleh, tolong. Dia, Alhamdulillah, terbuka hati dia pergi ambil, bagi terus Sebab saya. Kawan yang ambil saya tadi, cari ke mana ada saya pergi. Reswas dekat tempat. Lepas tu saya pergi, nak pergi ke Merida. Kita pergi ke hujung bangunan. Beratur yang panjang. Tiba-tiba, kita beritahu kita sudah ambil tiket uh, collect connecting ke Merida. Dia kata tiket Merida habis. Kita book di Malaysia lagi. Oleh sebab dua. Akhirnya dengan dengan segala tipu helah, kita dapatlah tiket untuk pergi Merida. Kita kejar ke, ke Merida. Naik Aero Mexico. Tempat kita sudah ada. Guys, dah duduk. Subhanallah. Kita masuk, kita beratur untuk dapat kamar inilah. ini untuk naik kamar Kita naik kapal terbang dengan kumpulan kita, tempat kita guys dah sudah duduk. Apakah kita nak bayar berapa buat buat, buat, buat buat kepada mereka? Mereka sengaja duduk tempat kita. Dia panggil double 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 seat. Double booking. Orang lain boleh sengaja sengaja dia tahu kita rumah ke Malaysia, dia duduk situ dan kita terpaksa keluar kapal terbang. Sekarang kita pergi ada satu hari untuk pertandingan. Kita sudah terkenal tergelar di airport Mexico. Kita terpaksa keluar daripada kota mereka. Duduk melepak di tepi sini. Kita duduk situ, tak tahu bayangkan. Kita lapan orang nak, nak pergi hotel, tengok duit hanya ada 400 dolar, tak cukup. Untuk lapan orang. Kita duduk situ. Apa kena buat? Kita terfikir ada seorang kawan kita di Universiti Mexico. Dia daripada UKM. Pernah pergi ke Mexico. Dan dia berkahwin dengan orang Mexico. Kita ada nombor telefon dia. Telefon dia. Cakap dia, kita sudah standar dekat airport. Cepat datang jumpa kami. Dia datang. Isteri, uh, suami datang. Orang Mexico. Datang kita berkenalan. Dia Muslim. Dan dia nampaknya pucat bila dia masuk kita. Dia kata, mari ikut saya. Ikut saya ke airport. Gangster sudah tahan. Gangster sudah tahan. Dan kita boleh pergi lagi kita duduk situ ramai-ramai dia pincar dia ronde dua tu dua Mexico ronde kemudian kita lepas masuk van dia nak keluar daripada parking airport dia kata kita kena bayar cukai kalau keluar tanpa bayar cukai kita tahulah akibatnya kita masuk van seperti ini lapan orang dan kita cari siapakah nak bayar cukai ke siapa bukan bukan untuk keluar tiket tak satu lagi kita kena bayar cukai kepada gangster kita cari cancer tak jumpa. Kita cari cancer tak jumpa. Macam mana kita tak keluar? Dan akhirnya kita tawakal. Dia kata kita tawakal, tawakal Allah. Semua duduk. Biar saya sendiri yang bawa. Kata persyarah tadi. Bawa kita ke bawa kita ke uh, kedutaan kita. Sebab kita orang yang ter, terkandas. Dan apabila sampai ke ke kedutaan Malaysia, embassy kita. Ya dia pusing depan dia ada bulatan, dia pusing lima kali. Bibang-bibang takut gangster ikut belakang. Dan kita terus masuk ke bawah bangunan ini. Embassy kita di Mexico. Alhamdulillah kita naik ke tingkat dua. Rupa Rupanya di situlah tempat embassy kita. Tempat tinggal mereka di situ juga. Dan malam tu kita dijamu dengan nasi biryani. Alhamdulillah. Inilah Inilah embassy kita di Mexico. Mereka beritahu bahawa di sini ialah tempat yang paling ditakuti. Bahkan duta kita pernah ditahan oleh gangster. Duta kita boleh sampai, dia boleh masuk daripada Kuala Lumpur sampai ke Mexico. Dia ada laluan khas diplomatik. Dia datang dengan keluarga dia. Dan dia berjalan depan, bila paling ke belakang, keluarga sudah hilang. Itulah apa yang berlaku di Mexico. Itu duta. Keluarga dia ditahan di belakangnya. Itu disebut oleh fos kita. Kamu selamat, Alhamdulillah. Tujuan kita lah untuk ke Medina. Esok ada pertandingan. Dan kita tidak boleh pergi lagi Rupa-rupanya embassy kita juga ada gester, Memandu dia gester, pengawal ada gester, dan ini antara gester. Kita wei tahu kita nak pergi Merida. Tiket Merida tidak ada, tak ada masalah dia kata. Ikut sama. gester bawa kawan kita ke airport. Dia bercakap semua lari. Rupanya ketua gesta agak. Dan kita dapat tiket sampai ke Merida. Alhamdulillah. Di Merida ialah pusat dadah. Baik kita diselangkah kecuali bek saya. Semua kaum kita kena di Selangka, kecuali bek saya. Saya pun tertanya-tanya. Kenapa kau saya selamat? Rupa-rupa apabila sampai di airport, dia kena pegang satu buzzer. Dan buzzer ini akan berbunyi, bergantung pada denyut jatuh kita. Kalau kita bawa dadah, dia akan bunyi kuat. Kalau kita bawa yang haram, dia bunyi kuat sebab kita takut. Bila saya pegang, tak bunyi langsung. Dia suruh pegang sekali lagi, tak bunyi orang pertama dalam beberapa hari tak bunyi, tak bunyi, saya sebab saya berzikir sepanjang jalan saya berzikir, subhanallah, subhanallah sepanjang perjalanan. bukan nak tunjukkan saya banyak berzikir, tidak, tapi itulah pengalaman saya, pegang buzzer tak bunyi sebab jantung kita jatuh ke paras minimum, kita berzikir jantung kita jatuh ke paras paras minimum, tak dapat didetek oleh buzzer dan saya selamat yang lain semua kena selamat. dan inilah Merida yang menjadi pusat dadah tuan-tuan Inilah yang saya ceritakan tadi. Baik kita semua di Selangkah dan di situlah pusat dadah dunia. Gangster, esok kita ambil pepesan, kita tak dapat pingat sebab kita masuk bila sampai dan terus ambil pepesan, kita tak dapat apa-apa pingat -apa, hari ini. Itulah kerja cukup malah sebab belanja buang cukup banyak dan tidak ada satu pingat pun kita dapat. Dan ini pingat Olimpik. Kalau sukan, ialah Olimpik. Kalau matematik kita panggil Olimpiad. Dua-dua bertaraf dunia yang sama. Tetapi bila kita dapat Olimpik emas, Olimpik kita guyuh satu negara. Tetapi bila kita dapat emas, Olimpiad ada siapa yang kisah. Tuan-tuan. Kita lihat umat Islam di Mexico. Hari ini kita lihat dalam statistik mereka mengatakan seribu orang umat Islam yang ada di Mexico. Dan kemudian mereka, mereka bertambah lima ribu orang. Dan mereka juga mengatakan bahawa sudah bertambah sebenarnya sudah menjadi 100 ribu orang. Yang mana betul tak tahu. Tidak satu pun yang kita dapat percaya yang mana berapakah jumlah umat Islam di Mexico. Dan yang paling banyak saya tak lihat 100 ribu. Yang paling sedikit 1 ribu. Itulah antara 1 ribu dengan 100 ribu. Itulah jumlah umat Islam di Mexico. Dan Alhamdulillah mereka dapat satu kawasan di di tengah-tengah bandar Mexico ataupun di pinggir Mexico yang namanya Chiapas. Kalau tuan-tuan lebih lagi saudara kita daripada tablet, uh, jamaah tablet. Di sinilah tempat tempatnya tumpuan umat Islam untuk memulakan dakwah mereka. Di sini adalah masyarakat yang sangat sederhana. Namanya Ciapas. Dan saya tidak sampai ke sini sebab ketika saya sampai saya tak tahu ada masyarakat Islam di sini. Dan sekarang kita tahu bahawa di situ ada satu masyarakat Islam dan mereka sudah ada masjid. Masjid dibina pada tahun 1990-an. -19 -19 -19 -19 -19 -19. Saya begitu pada 2005 maksudnya masjid ini sudah ada. Dan mereka di situ sudah ada sebahagiannya orang Indian, orang Indian berkali-kali yang telah menjadi Muslim dengan kegiatan, ramai pergiatan. Sama ada ialah embassy kita. Pakistan sangat aktif untuk sampaikan message. Tetapi mereka jemput orang tempatan untuk sampaikan, untuk berbesar-besar di embassy Pakistan dan mereka berikan risalah Islam. Itu adalah cara-cara dakwah yang dilakukan di Mexico. Kalau kita keluar, kita memang gaster yang menunggu di tengah di jalan. Dan inilah golongan orang maya yang awal yang menurut Islam. Mereka golongan yang maliti. Diancam oleh gangsterism. Dan yang lelakinya sudah ada masyarakat bila kita tubuh apabila tahun 2000 lebih telah ditubuh satu kesatuan Islam Mexico yang mengendalikan urusan umat Islam di situ. Makanan halal, kubu Islam belum pasti di situ apakah mereka mempunyai kubu Islam dan restoran Islam telah ditubuhkan satu dua untuk menyediakan makanan halal oleh sebab itulah tuan pergi ke New Mexico boleh cari restoran halal dan inilah anak orang maya, kita tengok rupa dia sama kita rupa mereka sama seperti kita macam mana you dan mereka diajak untuk azan dan sebagainya dan membentuk satu masyarakat awal di New Mexico, di luar Mexico sangat sedikit, yang ada ini saya tahu, setahu saya ialah di kawasan New Mexico, kota mereka di luar sangat sedikit dan inilah yang dikatakan pusat Islam yang dibuka di kawasan tersebut di sinilah mereka melatih anak-anak kecil untuk kenali Islam dan agama resmi di Mexico ialah Katolik dan sedikit Protestant kita lihat di sini satu sejarah, satu keluarga daripada mayat telah menjadi Islam mereka adalah keluarga Ibrahim, Fadijah Bersama anak mereka. Ini usaha yang dilakukan oleh pusat Islam ini. Mereka adalah golongan meriti di negara yang majoritinya agama Katolik. Tengok wajah mereka. Semacam keluarga kita. Mereka adalah bangsa maya dan bagaimanakah bangsa ini terpisah dan mereka menjadi satu bangsa yang membentuk tamadun maya yang awal satu masa dulu dan sekarang mereka tertindas. Ini Masjid Surayaq. Saya dipahamkan dia dibina pada tahun 1908, sudah lama. Tetapi masa saya sampai ke Mexico saya dah dapat maklumat ini. Masjid yang berada di Terion di Mexico Barangkali terkeluar daripada ni Mexico, dia dibina pada tahun 1968. Barangkali dibina dengan ihsan daripada embassy Pakistan dan juga Kuwait barangkali. Sekarang sudah ada masjid-masjid dibina secara kecil-kecilan di tempat-tempat umat Islam yang telah berkumpul antaranya Masjid Darussalam itu masjid yang masih juga di New Mexico. Sangat sedikit. Inilah kumpulan yang sangat-sangat awal. Seolah-olah walaupun kita sudah hijrah 1444. Tetapi seolah-olah mereka di sini baru tahun hijrah. Tahu mereka baru berhijrah seolah itu. Dan seorang daripada British, Muslim British yang banyak bekerja di sini ialah tokoh ini iaitu Omar Western namanya. Dia sekarang menggabungkan yang banyak di Mexico dan dia adalah daripada golongan sunni yang tadi kita lihat banyak komponen walaupun setelah satu ribu jumlah umat islam di sana tapi mereka bukan solid daripada sunni mereka berbagai-bagai aliran ada hamadiyah ada bahai dan ada kumpulan-kumpulan yang tidak ditirah islam tapi merupakan dalam satu islam inilah tokoh yang sedang berbiat di Mexico <coughs> namanya lah CCIM iaitu badan yang disebut sebagai The Central Cultural Islami Islamico di Mexico itulah yang menjadi badan penaung kepada umat Islam. Dan cukup menarik. Mereka yang menerima Islam melalui dakwah dilakukan oleh Mr. Omar Western ini Ialah gulungan intellectual. Profesor-profesor dan kekuatan umat Islam selain daripada orang maya yang menerima Islam. Mereka adalah golongan intellectual. Inilah yang di kita dapati. Dan mereka menubuhkan satu rangkaian hotel. Namanya Hotel Oasis. Tuan-tuan kemasyikur cuba cari Hotel Oasis. Saya tak jumpa Hotel Oasis ketika itu dan kita jumpa grand osis barangkali grand osis dengan osis satu pendabiran atau tidak wallahualam tetapi yang dikembangkan oleh saudara Umar Wasil tadi ialah hotel rangkaian osis di situ ada makanan halal dan panduan untuk Islam silalah kalau tuan-tuan pergi ke New Mexico cari hotel osis saya cari tak jumpa dan satunya terdapat di Cancun dan sekarang mereka mengatakan jumlah umat Islam di Mexico 120 ribu Tadi mereka sebut seribu kan? Sekarang sudah turun ribu. Yang mana kata tepat? Wallah malam. Kita percaya Islam kembang dengan cepat di Meksiko. Satu perkembangan yang tidak pernah berlaku sebelum ini. Dan ini ialah makanan halal di di Meksiko. Tuan-tuan boleh cari Tandori Restoran dan juga Meksiko City Kasbah. Ini dua yang diketahui restoran yang menyediakan makanan halal. Ini ialah Kasbah yang menyediakan makanan Maroko katanya. Menunjukkan bahawa umat Islam di Mexico masih baru. Di sinilah peranan untuk umat Islam sekiranya pegawai kita yang berkunjung ke sana ambillah peluang untuk melawat mereka. Berilah sokongan kepada mereka. Lebih lagi kita sangat berharap kepada kumpulan jemaah tabligh tablet yang sangat aktif. Mereka golongan yang daripada NGO yang mereka secara peribadi sampai ke sana dan kankur ada grand osis yang saya sampai di situ. Tetapi saya tak pasti kredit OSIS ini apakah sama dengan rangkaian OSIS yang disebut oleh saudara Umar Umar Wasil tadi. Wallah Dan tuan-tuan, mari kita lihat. Di Amerika Selatan. Amerika Selatan mereka masih awal dalam perkembangan Islam. Peta ini tidak jelas barangkali. Kalau tuan-tuan lihat, jumlah yang sangat sedikit penduduk Islam di dunia ialah di Amerika Selatan. Amerika Latin maksud saya. Di lain kita lihat warnanya sudah tebal, lebih lagi negara Islam, bahkan di Amerika, bahkan di Rusia, bahkan di China, India, Eropah, warnanya lebih tebal daripada masyarakat di Amerika Latin. Amerika Latin sangat sedikit bilangan Muslim, walaupun di setengah-setengah tempat tumpuannya lebih lebih banyak daripada yang lain, lebih lagi di Brazil. Brazil penduduk Islam lebih ramai berbanding dengan tempat-tempat lain. Begitulah Argentina. Dan kita dapat lihat daripada seluruh penduduk Amerika Selatan. Uh, Amerika Selatan. Kita berpindah dari ke Amerika Selatan sedikit. Mengikut statistik yang dikeluarkan oleh Badan Resmi, hanyalah terdapat 6 juta umat Islam daripada 500 juta penduduk Amerika Selatan, Amerika Latin. Tumpuan umat Islam ialah di kawasan Brazil dan Argentina. Dua tempat yang masyarakat Islam lebih ramai ialah di Brazil dan di Argentina. So, kita lihat inilah statistik yang dikeluarkan beberapa tahun lepas yang berkali bukan terkini. Yang paling ramai ialah di Brazil, 100 ribu penduduk Islam. Kemudian diikuti oleh Venezuela. Argentina berupa-upanya 600 ribu ialah tempat yang paling ramai di Amerika Selatan. Inilah statistik yang dikeluarkan beberapa tahun lepas barangkali telah berubah sama sekali. Dan kita cuba lihat antara faktor kemasukan Islam ke Amerika Latin ialah patu Belanda. Belanda yang menjajah Indonesia. Menjajah kita juga. Mereka membawa untuk bekerja di ladang-ladang mereka di kawasan Amerika Selatan. lebih lagi di kawasan yang Suriname. Suriname ialah satu tanah jajahan Belanda di Amerika Selatan. Mereka membawa orang Jawa untuk bekerja di ladang mereka di Suriname dan Suriname membentuk satu masyarakat Islam daripada orang Jawa. Orang Jawa dibawa ke tempat lain khususnya oleh Belanda termasuklah di Pulau Kokos dan di sini kita tempukan pada Surinam rupa-rupanya mereka lah pekerja yang dibawa oleh Belanda untuk bekerja di ladang ladang yang dibuka oleh Belanda di kawasan Surinam dan mereka sangat ramai di sana ini rupa orang Indonesia orang Jawa yang berada di Surinam mereka masih bercakap bahasa mereka bahasa, bahasa Indonesia dan bila ketanya, tidakkah ingin kembali ke Indonesia, mereka sebut sudah lama terlanjur malas untuk balik ke Indonesia ini mereka masih mengekalkan bahasa mereka dan mereka lah penduduk muslim yang yang menjadi statistik kepada jumlah penduduk Islam di Suriname. di Brazil tuan-tuan kita lihat sedikit Brazil antara kawasan yang paling banyak masjid di Selatan di Amerika Selatan di Sao, Sao Paulo sendiri di bandar mereka di bandar ibu kota mereka terdapat 17 buah masjid tetapi jangan lupa tempat itulah tempat kawan kanster yang banyak Tempat gangster inilah Islam berkembang. Itulah bakal di nature. apabila mereka mendapat petunjuk, mereka telah menerima Islam. Dan di sini kita lihat orang Brazil juga yang menerima Islam ialah mereka yang intellectual. Selain pada gangsterism, gangster yang menerima Islam juga daripada golongan intellectual dan 70% umat Islam di Brazil yang menerima Islam ialah daripada orang yang terpelajar daripada universiti dan sebagainya. Dan kita nak cerita barangkali pengalaman yang dilakukan oleh orang, orang, Malaysia di sana. Di sini kita lihat penduduknya lah 500 juta. Islam hanyalah 6 juta. Dan kita zaman moden, perhubungan yang cukup mudah dan saudara kita di Amerika Selatan masih tertinggal dalam konteks hidayah. Inilah tanggungjawab kita dalam bentuk bagaimana sekalipun dan yang kita dapat lakukan yang kita mampu. Saya boleh bercakap. Dalam usia satu ini, saya hanya boleh bercakap. Yang muda boleh melalui duta kita. Sebab kita tu tanggungjawab kita besar. Kalau kita sebagai pelajar sekalipun ataupun sebagai pelancong, cubalah kita dekati masyarakat Islam di Amerika Latin. Mereka ialah golongan yang lemah, tertindas. Di Brazil ada 1.5 juta Muslim, Islam. Ramai. Dan di Argentina ada 700 ribu. Dan kita lihat, di Brazil sudah ada masjid. Dalam konteks umat Islam telah berjuang terutama daripada embassy kita daripada kerajaan negara Islam yang memberikan sumbangan untuk pembinaan masjid dan kita ada masjid Masjid Di Squeta di Brazil, masjid utama Brazil kita Terdapat di kota, kota di tengah kota, kota Sao Paulo. Dan masjid Brazil ini menjadi tumpuan di di Brazil. Tetapi kawasannya masih lagilah terhad di kawasan-kawasan itu buka miluru dan tuan-tuan dalam kajian Pew Research mereka mengatakan bahawa Brazil mencapai 191 ribu jiwa berdasarkan kepada bancian tahun 2009 ini yang lama 191 ribu Islam yang terdapat di Brazil dan ialah sebahagian daripada gambar mu'alaf yang lima Islam adalah golongan daripada pelajar yang mesti. ini berkat dilakukan oleh pelajar kita pelajar dari negara Arab yang pernah pelajar yang belajar di Brazil mereka juga sampaikan mesej Islam kepada penduduk tempatan. Dan sekali lagi, kawan-kawan kita daripada Jemaah Tamali mengambil peranan yang sangat besar. Mereka daripada berbagai negara, mereka menuju ke Brazil, menuju ke kawasan-kawasan di Afrika Latin, Amerika Latin dan mereka sampaikan, mereka masuk secara dekat dengan penduduk tempatan. Dan inilah memberikan satu lagi impak kepada pengkongsi Islam di Brazil. Umpamanya, Ustaz lebih Ebit Liu ini terkenal dengan timnya datang ke Brazil. Tujuanlah untuk memberikan bantuan kepada mereka yang terpinggir dan selain itu membawa mesej Islam ke Brazil. Dan usaha mereka barangkali tidak berkala dan inilah satu permulaan yang baik. Dan begitu juga kita lihat di Mexico, kalaulah rombongan ini dapat meneruskan perjalanan mereka, kita cadangkan kepada mereka untuk lihat di Mexico juga. Sebab suasana Brazil dan Mexico hampir sama. Sebab dari segi kesarizanya, kedua-duanya merupakan satu kawasan yang sangat ditakuti. Dan kita lihat bagaimanakah Ustaz Abel Liu yang kita seluk dengan kumpulannya telah sampai ke Sao Paulo dan disambut dengan meriah oleh orang Brazil. Termasuk oleh polis mereka. Polis mereka tidak pernah melihat orang yang seperti ini datang untuk memberikan bantuan kepada mereka yang kelangan yang terpisah daripada kemasyarakatan di Brazil dan polis memberikan sokongan dan mengeringi ustaz ini ke tempat destinasi Tempat yang sangat bahaya. Tempat yang orang tak berani masuk. Orang Brazil tak berani masuk. Dia masuk. Hebat. Kita salut. Ini satu contoh yang untuk kita banggakan. Kalaulah ada kumpulan ejek lain yang boleh mengikuti jejak ini. Inilah satu usaha yang besar. Sebab untuk masuk ke kawasan yang demikian, kita perlu masuk secara peribadi. Kalau daripada jauh, ada gap yang luas dan ustaz biru masuk ke kawasan orang yang terpencil yang ter, dalam kawasan setinggal ini gambar yang kita petik yang disiarkan oleh akhbar dia masuk ke kawasan setinggal bukan bawa Islam lagi hanya bawa misi misi bantuan kemanusiaan dan dengan ini dengan kopiahnya sudah bawa mesej sudah mesej dan inilah yang sedang berlaku di Brazil tetapi barangkali tidak berkala. Kalaulah ia dapat lakukan berkala, Alhamdulillah. Dan dia berjumpa dengan gangster. Yang tak berani, orang lain tak berani jumpa. Ditemui oleh Ustaz Ebelio. Dan itu satu perkara yang besar di Brazil. Orang yang tak pernah, dia, tak ada orang berani masuk kawasan tersebut. Dia ziarah dan bawa bantuan. Disambut dengan meriah. Perkara yang tak disangka oleh polis mereka sendiri. Kawasan itu kuasa mati. Masuk habis. Tapi Abeliu balik dengan senyum. Dan itulah perkara yang sangat-sangat menarik untuk kita sama-sama renungi. Dan ini gambar mereka di kawasan setinggan. Di tengah-tengah bandar Sao Paulo tempat setinggan yang hidup berkeliaran dan diberikan sedikit bantuan oleh Ustaz ini. Dan itulah yang kita boleh renungi. Rupa-rupanya daripada perkataan Ustaz, Evely sudah mengatakan mereka bukan mafia. Mereka lakukan keburukan kerana terdesak kemiskinan. Kemiskinanlah membuatkan mereka menjadi jahat. Sebab ketua gangsternya peluk saya ada kata dengan penuh mesra. Mereka bukan jahat, mereka terpaksa melakukan kejahatan sebab kehidupan yang sangat-sangat menekan mereka. Mereka terpaksa menjadi jahat sebab kemiskinan. Dan inilah orang yang boleh kita masuk dan satu contoh pemuda kita dapat menembusi suasana yang cukup genting, kawasan yang cukup ditakuti dan ia satu permulaan yang cukup indah untuk kita sama-sama mengenai. -sama dan bukan saja kumpulan kelanggangan tetapi ustaz ini juga pergi berjumpa dengan padri mereka. Menceritakan misi kami adalah untuk datang untuk kemasyarakat. Tidak lebih daripada itu. Dan kita harap dengan sifat kebaikan dilakukan oleh umat Islam Islam akan berkembang di Amerika Selatan ataupun di Amerika Selatan sebab situlah bumi yang paling maju dengan Islam ialah di Amerika Selatan walaupun tempat lain kita lihat lebih Islam berkembang dan jangan lupa Mexico kita saya cadangkan kepada kumpulan ustaz tadi kepada kumpulan tabjam-jam tablet jangan lupa juga saudara kita di Mexico yang juga mereka jahat kerana mereka miskin oleh sebab itu kita sudah ada pusat Islam di Chiapas tadi Maka kita boleh berkabung dengan mereka, golongan pemuda. Saya boleh bercakap dalam usia saya seperti ini, saya boleh bercakap dan itulah sebahagian daripada perkembangan Islam di Mexico dan di kawasan sedikit kawasan di selatan ataupun di kawasan Amerika Selatan dan lain Dan kita percaya dengan janji Allah, Allah subhanahu wa taala. arsal, wallahu di arsal Allah, wallahu di arsal rasulullah bila dia berkhidmat. Lihatlah orang-orang yang kuliah, walau kerja hal dan dialah Allah yang yang mengutuskan rasulnya dengan petunjuk dan agama yang benar. Yang pasti agama ini akan mengatasi segala agama di dunia. Walaupun dibicikan oleh orang musyrik, maka itulah janji Allah dan kita percaya Islam akan sampai. Di mana ada siang malam dan hari ini kita fokus kepada Amerika Selatan. Mudah-mudahan dengan perbincangan ini kalaulah ada pegawa kita yang ada kesempatan ke sana. Jangan-janganlah tengok tengok-tengoklah masyarakat Islam sana sekarang kita berikan sokongan moral kepada mereka sebab mereka lah golongan yang lemah yang baru saja berkembang dan mereka perlukan sokongan moral dan spiritual daripada kita dan saya sudah dengan wabillahi taufik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tasbihu sallallahu